Salam Malaysia Madani, saya Lechumi Sandraj. Empat buah rumah di Kuala Kedah rosak selepas dilanda ribut petang semalam. Kejadian pukul 4.45 petang itu menyebabkan bumbung rumah diterbangkan angin. Namun tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Kejadian melibatkan tiga rumah di Kampung Teluk Binasa, Mukim Padang Hang dan sebuah rumah di Kampung Kubang Teduh. Kerosakan turut membabitkan harta benda penduduk termasuk perabot dan barangan elektrik. Prihatin dengan kejadian yang berlaku, Pengerusi Komuniti Madani Dun Anak Bukit, Dato' Abdul Muttalib Harun turun padang menghulurkan bantuan awal kepada penduduk terjejas. Beliau berkata pegawai dari Pejabat Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah juga telah membuat bancian berkaitan kerosakan yang dialami penduduk. Kerja-kerja pembersihan tumpahan minyak di pantai Sungai Rengit dan Teluk Ramunia Pengerang Johor telah bermula sejak pukul 9.30 pagi tadi. Ia membabitkan pencemaran di sepanjang 1 km garis pantai dengan anggaran 400 tan tumpahan minyak. Esko Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri Johor, Ling Tiang Son memaklumkan kerja-kerja pembersihan dilakukan oleh syarikat kontraktor yang dilantik. Pemantauan berterusan dilakukan Jabatan Alam Sekitar Johor, Pejabat Daerah Kota Tinggi, Jabatan Laut dan agensi lain. Jabatan Alam Sekitar Singapura turut menyumbang kebakaran bagi memastikan insiden terbabit dapat diselesaikan dengan berkesan. Tumpahan minyak berlaku akibat pelanggaran kapal di Terminal Pasir Panjang Singapura pada 14 Jun lalu. Seorang penganggur yang menyamar sebagai pegawai agensi antidadah kebangsaan EADK dihadapkan ke Mahkamah Session Air Keroh atas tuduhan menipu seorang warga emas. Tertuduh Nurhana Adam, 38 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Rohatul Akmar Abdullah. Berdasarkan pertuduhan, Nurhana didakwa memperdaya Abdul Karim Hassan, 64 tahun, mengenai seorang pegawai EADK Melaka tidak wujud yang ditahan serta akan ditukarkan ke Sarawak hingga mendorong mangsa menyerahkan wang berjumlah RM416,000 sebagai dorongan untuk mengelakkan pegawai itu ditukarkan. Kesalahan tersebut dilakukan di sebuah kedai makan berhampiran Stadium Hang Jebat. Tertuduh didakwa di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiksaan. Hakim menetapkan jaminan RM15,000 dengan seorang penjamin dan 6 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Tiga pengusaha lori didenda RM26,000 oleh Mahkamah Magistrate Kangar kerana kesalahan membawa muatan secara berlebihan. Menurut kenyataan JPJ Perlis, ketiga-tiga tertuduh mengaku bersalah sebaik sahaja pertuduhan dibacakan. Mereka dituduh mengikut Seksyen 57(1)(B) Akta Pengangkutan Awam Darat APAD 2010. Magistrate Nur Syahidah Abdul Rahim menjatuhkan hukuman denda RM9,000 masing-masing kepada dua pengusaha lori yang membawa muatan batu kerikil dan serbuk atau debu simen secara berlebihan. Manakala seorang lagi pengusaha lori yang membawa muatan kayu secara berlebihan dikenakan denda RM8,000. Pendakwaan dijalankan oleh pegawai pendakwa JPJ Perlis, Vinesh Inden Cleo. Ketiga-tiga tertuduh membayar denda yang dikenakan. Sedikit perkembangan luar negara, lebih sejuta penduduk terjejas akibat banjir yang melanda di sebahagian kawasan timur Sylhet, Bangladesh. Bencana itu juga menyaksikan puluhan ribu orang terpaksa berpindah. Banjir berlaku akibat aliran air deras dari hulu Sungai Dayang yang disertai hujan lebat. Bagi membantu penduduk, pihak berkuasa telah menghantar pasukan respon bencana untuk operasi menyelamat, mengedarkan bahan bantuan dan menyelia pusat penempatan sementara. Banjir turut menyebabkan kerosakan besar kepada tempat tinggal, tanaman, jalan raya dan lebuh raya. Puluhan ribu rumah di daerah Sunam Ganj, Maulvi Bazar dan Habij Ganj juga telah ditenggelamai air dan terputus bekalan elektrik. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.